pakai eyeshadow, apa lagi? Blusher. Mascara. Lipstick. Kami tunggu ni, Lisa. Kami dah ramai dah decline kawan-kawan tu. Kami tahu, kami tunggu awak. Pak Lisa, saya dah mula geram ni. Dikoi tak? Zee boleh nyanyi ke kan nanti macam ni? Bazi boleh lah lagu Cairah. Ni. Cairah tak cair, dua aku boleh nyanyi. Dia boleh nyanyi lagu ni. Apa? Sheila on 7. Betul? Masih terselak ayumu. Zee dulu jam. Saya nyanyi kan. Terkejut nanti Lisa. Eh, suara Bazi sedap lah. Okay, belanja sikit Zee. Tahu kau lah. Pendam je lah pakai. Mana Lisa? Nyanyi sikit je. Tolik-tolik nanti korang menggeletis. Belanja sikit je. TTU saya nyanyi. Minta TTU. Terselak ayung. Lagu Anwar Zin je. Ni je Zil. Apa ni? Sofia. Sheila on 7. Tak jadi. TTU pun tak ada. Tak nak ni. Eh korang, kalau tiba-tiba termati tu maksudnya bateri habis apa? Lah, kan ada charger. Mana? Assalamualaikum Angela. Alhamdulillah. Alright, kukuh. Alamak, Jiha. First time macam kat Indo. Thank you Jiha. Yang lain semua kutuk. Thank you. Nanti kita orang jual je lah video. Eh tak. Tak payah. Bila masa saya nyanyi? Lisa, mana Lisa? Lama tunggu tak, ni. Tak, tadi dia konon-konon boleh nyanyi lah, apalah. Orang nak berduet ni. Lagi ke Lisa? Suruh Rahimi nyanyi. Lisa tak ada, Rahimi nyanyi. Lisa Medi. Jom duet. Jom. Handsome tu, rambut. Handsome tu, rambut dan misai macam ni. Ah, puji saya ke? Thank you. Jadi, saya tak kutuk. Tak baik ke korang kutuk-kutuk orang. Tak, semua kutuk. Ya, saya. Iman, thank you. Siapa kutuk? Semua. Kak Lily, saya baru baca WhatsApp tadi. Saya punya video dia Syairah. Nak kena hijab. Semua fake siut. Fake tu dong siut, jangan faham. Saya dapat detect lah korang fake. Bahaya lah. Siapa yang condemn aku ada memisah ni aku ingat. Syairah. Ini Sina Zatira, Syahira, Zatira, Kak Haf, Kak Lili, Kak Zu, Amai. Syahira tu ketua ni. Ini Ali ni. Syahira ketua tu. Dia pergi make up ke apa tu? Dah tak ada kan. Mija ada Mija. Okey, yang tak condemn sangat. Yang lain tu saya tak condemn. Ila tak, Ila baik. Ila, Ila okey. Ila baik. Kak Haf pun okey lah. Tak. Kak Haf okey. Tak. Dia pun sama. Dia jangan aku. Dia jangan aku. Kak
Kak Shima. Kak Shima ada sometimes tadi. Kak Nabila. Nabila kak, akak ke? Mana akak? Akak semua akak. Nabila. Kita muda. Saya ketua budak baik. Betul Cah, awak baik Cah. Cah neutral. Awak memang baik Cah. Daripada dulu awak memang baik. Senar ni tak boleh ni. Tak boleh pakai ni. Mi lagi tak boleh pakai. Epoikin, rasa Epoikin ni dia pun sometimes ni. Dia ikut majority. Perasaan budak nampak Kak Haf nampak perangai dia. Nampak? Dia kau cakap dia orang baik. Kak, buat. Saya baru je backup akak. Nampak ni? Aku pin. Nampak? Saya baru je backup akak. Nampak perangai dia ni? Dia ni jahat ni. Jahat ni. Macam bapak-bapak. Lagi biru ni aku rasa dia. Dia lambat lagi. Boleh jahat Brazil. Lah host lagi tak boleh pakai. Itu je jahat Brazil. Eh apa ni Zek? Kita tunggu siapa ni? Eh random ni? Random. Sekejap lagi mesti ni invite. Kau random macam tu ke? Tak tahu. Eh mana nak tekan random? Atas oh ni atas. Siapa ni follow aku ni? Oh dia macam ni, tekan macam ni nanti dia keluar. Nanti Bazir bapak saya tak. Lama je seminit. Yo, kau tahu jat. Tapi kamu di cakap yang muka saya pucat lah. Hola. Let's battle. So random tadi mana aku tahu. Saya tak klip tadi eh. Saya tak tengok eh. Saya lari eh. Okay. Assalamualaikum bang. Assalamualaikum bang. Member saya ni bang. Dari mana bang? Saya duduk KL bang. Okay KL okay, bang. Abang duduk mana bang? Saya duduk Johor. Ha? Johor. Johor. Duduk Batu Pahat. Batu Pahat. Beri teman satu game bang. Boleh bang. Santai ha, tak ada orang pun tak apa bang eh. Mama tak ada orang bang. Tak ada 20 orang bang. Apa ada 20 orang bang? Bom eh, macam pelak, awak macam pelakon ya saya tengok awang awak eh. Awak macam pelakon. Siapa? Ha, yang ni, yang ni, yang tak pakai cap ni. Eh. Ha. Eh tak. Bang, muka buat benda waktu tu bang, muka dauk kot. Serius abang? Ni. Ya Allah, apa pelakon tu yang Aiman, apa ni? Aiman Hakim Reza. Betul. Dia jual nasi lemak. Oh, ya ke? Bang, ha. Yang pelakon ni bang. Ya, awak pelakon ke? Ha. Syafiq, saya Syafiq. Saya pun. Bang. Nanti abang singgah kedai saya bang. Oh, ya ke? Kedai mana? Dia abang datang KL, ya, abang singgah kedai saya. Oh, dia memang fokus jual nasi lemak lah. Ha, saya pindah-pindah lah, pindah-pindah. Pasar malam. Yang misai tu dia jual nasi lemak. Tapi mahal bang. Kau hancur tu. Senah ni siapa ni? Nasi lemak saya banyak saiz, ada 50 sen. Ikut orang. Eh awak ramai cakap awak pelakon. Betul kak pelakon ni? Saya tengok sekejap. Okay, saya. Bukan bang, abang percaya tu. Saya pelakon. Awak nama apa? Pelakon. Syafiq. Ejen macam mana? S-Y-A-F-I-Q. Syafiq. Syafiq apa nama? Tak ada pun. Kyle. Syafiq Kyle. Eh ya, orang cakap yang ni pelakon, yang misai ni. Ha, yang orang cakap yang masuk kat saya ni, yang cakap yang sebelah tu Syafiq Hau. Belum baca siapa bang? Saya sakit hati ya bang. Abang buka. Oh, tengok bang. Bang, tengok bang. Dia cakap yang pakai cap, dia pakai cap tu cleaner cakap bang. Ya bang. Siapa yang lari pergi sana tu? Eh, kejap. Serius ah. Awak pelakon cerita apa ni? Astaghfirullahalazim bang, bukan. Bukan abang percaya cakap dia orang. Eh, kejap aku tengok writer aku tak percayalah dia orang ni.
Dong mesti jenis-jenis. Woi, memang betul lah ada lah YT. Oh, dia ni. Ada apa bang kat YT? Woi, dia pelakon siap. Ya Allah bang, entah tak bang. Abang tengok orang lain tu. Yang abang tengok tu mesti tak ada misai. Cuba awak cukur, cuba awak cukur. Hai, mana boleh cakap. Bang, ni Lee Min Ho bang. Orang Korea ni. Mau belajar cakap bahasa, belajar Melayu. Belajar Melayu. Kejap. Saya tengok dekat suara dia. Kejap. Oh, sama siap suara. Saya dah buka dia, dengar suara dia. Memang dia. Yang misai dia. Misai? Baik tu. Dia penyanyi. Dia pandai nyanyi bang. Jack, Pak Jack. Weh, Pak, baik tu. Jangan-jangan aku boleh jumpa hati. Itu hari pemain bola itu hari. Dia jual nasi lemak lah, bang. Nasi lemak dia pun sendu, bang. Siapa yang tahu, bang? Sekarang ni orang cakap yang pakai kek tu duduk diam. Ha, ni. Saya nak tahu siapa nama yang bagi tahu tu, bang. Dia menipu, sumpah. Ramai, bang. Bukan seorang ni, ramai. Pada sini, ada pergi lain sana, ada cakap macam tu. Saja. Weh, ramai ni. Semua cakap tak payah, tak payah. Saya pening. Yang mana satu ni? Bang. Tengok drama saya, bang. Ha? Tengok drama saya, support lah saya. Eh, boleh. Nasi lemak. Okey. Dekat mana tu? Abang drama tu dia, aku lupa lah drama kau. Abang drama tanya, abang tanya jual nasi lemak ke abang tanya drama? Okey, dua-dua. Drama dan yang nasi lemak. Drama tu. Berlakon lah, beritahu. Dia ni aku dengar lebih pada nipu dekat. Abang tap Hijrah Jannah satu hari nanti. Banyak bang, drama saya banyak. Saya sekarang ni ada 5 drama, 2 filem. Apa? Apa? Tajuk apa? Tajuk. Tajuk apa ni? Satu hari nanti. Satu. Ha. Eh, dia ni betul ni. Jai. Satu hari nanti. Ya. Mana cerita tak ada pun. Nama tu kan ya? Ni yang ni berlakon nama apa ni? Ika tu kan? Ha, dia tu ni heroin saya tu dalam drama tu. Oh ya abang gelap sini bang. Yang gelap sini bang. Abang telah memperlekehkan saya. Bukan. Penat saya berlakon bang. Bukan. Dia baca komen. Tengok semua cakap, jangan percaya tipu. Yang cap tu tipu, tengok. Aku dah agak lah. Mesti nama perempuan tu senang je beritahu tu kan. Tak boleh nak backup kita langsung, asyik nak. Kenapa? Awak, dia benda dengan awak ke ni bang? Ada orang ni pun masuk komen abang tu bang. Jahat-jahat semua bang. Itu semua. Kenapa ramai dia cakap tak payah dengar tipu-tipu semua ni? Perempuan bang, biasa lah. Macam doang, ialah betul bang. Macam tersakiti lah konon. Okay bang, kita try satu game boleh? Last. Boleh? Boleh bang. Bang, okay. Nak tanya tu abang punya misai dan janggut tu ori ke bang? Boleh ori, mesti ori lah. Takkan nak ni nak buat tak boleh. Kita ada meter tu? Kau tekan tu, tu terus satu. Oh, kau ajar dia bagi tahu ada meter tu. Dia pakai cap tu ketua, tak nak sebut. Jadi saya tak nak sebut Ryan. Saya tak sebut ke, takut. Elif perempuan salah tapi ada lelaki nak buat. Tak tahu lah. Kalau kalah kan? Kalau kalah, abang kalah, saya nak abang buang filter. Ah, boleh? Eh, sekarang boleh? Ada bang. Okey, tapi awak duduk dia. Saya nak jangan screenshot dah. Jangan-jangan saya boleh jumpa artis ni. Okey, dan abang, ni artis. Eh, cepat lah. Satu lah. Tolong lah. Turu lah. Peace. Eh, buang. Janggut tu dulu. Buang dulu. Abang tak buang. Abang kena buang. Dia tak nampak lah. Dia kena real lah. Buang kejap. Tak sesuai lah misalnya pakai cap tu. Macam orang, ya Allah, kenapa korang marah kat dia? Tak baik korang. Yang pakai cap tu baik tau. Korang main sikit hati kau je. Okay bang. Full sound ni shot eh. Keras ni bang. Ya Allah, kenapa tak ada tarik ni? Okay, beres. Okay. Boleh. Pakai balik. Apa boleh pakai balik? Sebenarnya boleh record lah bang sebenarnya. Boleh. Oh, betul kan? Boleh kisah balik. Sorry. Bang, saya tadi kan masa saya tengah buat piece tu bang kan, saya rasa macam ada fans. Faham?
Bang, bang, bang. Dia dia jahat dengan kita orang, bang. Eh, betul ke? Ha? Kenapa? Kenapa dia orang cakap abang jahat dengan dia orang? Macam perempuan, bang. Perempuan ni pun dah lah. Perempuan dah. Perempuan biasa, bang. Eh, geng, dia saya tak nak campur tau. Dia cakap macam tu. Saya boleh saya tak nak dengar lah toksi-toksi ni kan. Saya nak saya nak tanya si lemak je. Saya saya sebagai kita sebagai laki saya dengar abang. Geng. Okay, geng, kalau korang nak cakap-cakap je saya baca dan diam je korang. Sekarang ni saya nak si lemak dia. Okey, saya sekarang ni dia orang cakap nasi lemak abang ni RM10 satu, betul ke? Eh tak. Ikut saiz baik ikut saya size. Ikut orang. Ha, ikut orang. Ikut orang. Ikut saiz. Ikut orang. Maksudnya dia ada berapa saiz? Ada berapa? Empat. Satu empat. Dia ada A, B, C, lepas tu satu tempah. Eh, betul. A, B, A, B. Oh, maksudnya tiga tiga jenis. Lepas tu lagi satu yang ikut yang tempah lah. Set. Set. A, set dengan teo ais. B, okey, okey. Ini Nescafe. Lepas tu kalau yang tempah-tempah pula, kalau yang combo tu up to you lah nak tu pun. Ada kubis, kubis goreng. Ada tempe. Ada sambal. Sambal yang penyet. Kat mana kedai tu? Kat mana? Dekat KL dekat mana? Ada? Nasi lemak Saleha. Kau dengar? Betul ke ni? Dia serius ni lain macam tu. Betul, betul. Nasi lemak Saleha. Korang Google, nasi lemak Saleha. Saleha tu macam ni. Nasi kami. Jadi kalau orang berniaga ni saya suka support lah. InsyaAllah saya cerahkan. Lemak Saleha Ampang. Abang boleh tak Ampang. Tapi dekat ke dengan dengan Putrajaya? Dapat Taling, Taling. Putrajaya. Boleh dekat je. 45 minit lah bang. Sebab saya baru saya baru nak pergi kerja kat KL tu. Kalau alang-alang boleh singgah. Betul je, dekat je bang. Nasi lemak Saleha eh. KJ, KJ. S-A-L-E-H-A. Saleha. Saleha. Ampang? Ya, yeah, Ampang. Dekat dengan Lotus Ampang. Kalau betul apa bijak cakap yang siapa yang cakap tipu tu. Bang, kalau percaya, tak sedap. Tak payah beli bang. Ish, kenapa korang ni? Jangan macam tu geng. Aduh, apa ni? Korang. Korang pula. Abang try dulu. Bayar dulu. Bang, bang jangan percaya bang. Ya, bang, jangan percaya bang. Yang pakai cap tu bang. Tolonglah bang. Sedah. Sedah, sedah. Senang, senang, senang. Tak tahu kenapa senang. Senang, senang awak ada... senang, awak boleh saya tanya tak? Senang. Awak ada personal dengan dia orang ke? Ada marah kat dia orang ke? Tak bang, ya, ya. Sebenarnya dia Down syndrome. Ada autism bang. Dia, autism, autism, sorry. Abang layan lah bang. Abang layan je. Bagi dia happy. Bagi dia, dia malam-malam dia murung. Kami lah bukan terpaksa nak bagi dia. Tapi tapi dia boleh. Dia okey eh. Kalau bahan-bahan orang ni, dia okey. Dia okey. Dia, okay. dia tahu bahan orang je. Dia tak ada perasaan bang. Autism. Autism. Kita nak ejek tapi dah macam tu dia. Kenapa, kenapa kenapa abang sebut username name? Okey baik saya tak sebut eh. Jangan sebut bang, tak aci bang. Abang ni semua aku pula kena marah eh. Kenapa? Kenapa aku pula kena eh? Satu single bang, abang nak try Okey je. Okey bang, nasi tu ada lauk apa? Macam-macam lauk. Macam-macam. Rendang ada, ayam ada. Okey lah bang, boleh tak satu game last last. Confirm last lah, saya nak end dah. Okay, boleh? Sama. Ala-ala tiga game tu lah, ala-ala tadi dah cukup game. Diamlah misai lipan dengan Syafiq Hau. Astaghfirullahalazim guys. Kenapa ni? Hah? Ini yang autism tu kan? Eh? Bukan. Ni bukan orang lain. Bang, ramai bang. Saya tak tahu. Ramai bang. Saya macam tak tahu mana satu ni. Lauk dia, lauk keli dia terbaik. Lauk dia puji. Yang ni dia nama puji. Lauk ni sedap. Dia kau. Nama abang? Nama saya? Copeng. Cotek. Cotek. Cotek tersakiti. Cotek tersakiti. Nama abang apa? Saya, nama sebenar saya... Syafiq. Syafiq. Sama lah kita. Saya ada, saya biasa saya lah satu lagi akaun saya sana. Tapi akaun sana saya tu mati gas. Saya kena restrict kotak. Jadi orang tak boleh naik kotak. Nak borak kan? Betul. Tak boleh. Mati gas kena restrict. Maksudnya warning. Tak tahu kenapa. Jadi sebab tu saya buka akaun ni, saya santai kat sini tak ada orang, saya random je lah. Dan dia jumpa abang. Tak ada jumpa. Report dia bang? Saya tak tahu siapa report. Saya buka-buka, saya tak boleh. Dia tak ada keluar warning, tapi saya tak boleh.
Abang Batu Pahat kat mana bang? Oh, tapi saya asal Kelantan, saya duduk kat Batu Pahat. Kelantan kat mana bang? Set dia. Kelantan saya duduk kat dekat rumah arwah Tok Guru Ni Aziz, Pulau Melaka. Depan ni lah, dekat dengan ke arah Pantai Bacok. Kumpulan lalat? Kumpulan lalat. Kedai lalat, betul. Kedai lalat. Kenapa tahu eh? Saya orang Kelantan. Oh Kelantan, Kelantan mana? Kok dia? Kambing dia, kok dia? Panji ke? Oh, saya Bukit Panji. Dekat-dekat dah. Tapi saya duduk kedai lalat. Masih mas, macam? Kok lanah, kok lanah. Oh, Kok Lana jauh dengan saya. Kalau Kok Lana. Dia macam nak pergi nasi lemak Saleh lah tu orang 40 minit. Oh, kambing betul. Oh, sempat lagi eh. Jalan dia ke sana lah kan. Betul lah, betul. Oh, mesti kat sana. Yang banyak kutuk itu orang eh. Eh, sekejap. Saya pelik ni. Yang Tia Azman ni kenapa? Saya rasa macam dia artis juga. Ke bukan? Dia pun autism juga. Jangan percaya nasi lemak bang. Nanti abang kena guna-guna. Ha? Ya Allah, abang. Abang Google sekarang nasi lemak Saleha tu ada ke tak? Ada, memang ada ni. Confirm. Ha. Makcik saya tu makcik kami. Eh, thank you bagi anak Fida. Terima kasih bagi anak rezeki tau. Ha ni. Fida ni kan Saleha, betul? Betul dekat Kota Sampah. Betul. Kalau abang nak jumpa kami berdua kat situlah bang. Dia cakap jangan petik. Bukan. Tetap petik Allah. Oh, tadi bukan Tia Azman tadi. Tia Sakinah nama dia. Tia Sakinah. Oh, RM100. Oh, kau. Ni RM40. Kat Fidal lelari. Kat Fidal lelari. Sekejap sana, sekejap sini. Nasi ayam ada juga ke? Ada. Nasi ayam ada. Si belau. Eh, KK bagi pun senyum. Terima kasih tau. Dah kantoi tak payah ubah bang. Okey, Tia Azman. Ada je lah korang. Tapi saya tertarik ni tengok abang punya nasi ayam. Dah. Nasi ayam. Tak, abang kan nak try nasi lemak bang. Nasi lemak yang ni lah. Say okay lah. Killer dia, killer menu tu lah. Boleh. Tapi murah lah. Maksudnya harga tu berpatutan RM10. RM11 eh. Murah, RM1 lebih ke. RM10 tu kalau makan dua kepala bang. RM10 tu boleh makan dua orang. Tu. Memang murah tu maksudnya kat KL kan? Diorang ni haters kami bang, autism kan? Diorang suka jatuhkan orang. Tak abang faham lah, mana ada nasi lemak RM10 bang? Diorang nak happykan diri bang biasa, kita layan dengan je, kita layan lah. Okay, boleh saya tahu, boleh saya tanya tak satu? Apa maksud kelibam tu? Ha? Kelibam? Ayat-ayat orang autism je macam tu bang. Saya pun tak faham. Eh, thank you tau, Kak Fida. Consider sebagai berhasil selalu tau, ya Allah. Abang Kelantan belah mana, bang? Hah? Kelantan belah mana? Tadi? Pas Kedalalat. Kedalalat. Oh, Kedalalat. Kalau kat Pasir Mas, Kelibam ni, orang panggil dia macam good looking. Semak. Oh, tapi saya ngaji Pasir Mas dulu. Oh, semak je tak? Kan jenis lain, bang. Dah ada bahasa-bahasa dia orang. Oh, tapi saya duduk Pasir Mah dulu tapi tak pernah dengar kelibam tu. Kelibam tu macam good looking abang. Good ada looking. Ada meh-meh ni abang. Macam Nilofa punya sepupu-sepupu. Siapa? Abang Pasir Mah kan? Saya belajar situ dulu. Saya belajar ke KTM dulu. KTM. Kolej Kemahiran Tinggi Mara. Autism sebelah tu. Yang mana? Bang, dia cakap abang pula yang autism. Abang yang autism. Hijab. Aku pula kena. Itulah ni lah dia bagi tahu. Bang, semak memang. Bang, bukan semak tu bang. Adab tu kurang sikit lah biasa. Menyampah tengok nak si misai tu. Aku misai tu kot menyampah aku tu. Janganlah menyampah dengan saya. Jangan menyampah saya. Saya je baca komen korang. Sampaikan dekat orang sebelah. Tentu je. Bang, tadi kita dah 3 kali fikir kan? Haa. Abang kalah kan? Oh, kambing lah. Apa? Bang filter. Abang filter, boleh. Dari tadi tunggu, bang. Boleh. Saya memang ni lah. Ni muka saya sebenar. Wah, Robi. Comel, bang. Macam apa tu? Ini mesti tak 15, 30 kat dada ni.
Bukan saya 17. Hafiz. 17 kan? 17. Tapi taklah, bukan dah dah gua-gua, tapi saya tak apa pun. Cuma saya bolehlah baca gitu jelah. Ha. Okeylah. Mungkin saya lebih. Siapa cakap apa? Cik Pah. Ha? Cik Pah Ernie. Muka macam Abius. Dia pandai taranum. Betul bang? Kau pandai taranum? Siapa cakap? Tak tahu orang cakap abang pandai taranum. Eh, taranum tak boleh. Kalau baca-baca tu boleh lah. Oh, okey. Kalau taranum tak pandai, susah. Kedai ke bang? Ha? Kedai meniaga ke abang? Tak lah, saya terdekat ni baru nak kerja di ni KL tu. Tu saya tanya dah kedai dengan petaling tu. Kedai kalau tinggal kedai. Umur berapa? 23. Oh, kita 22. Ni 21. Saya 22. Tak percaya lah saya. Takkan lah. Tunggu. Kita orang Gen Z. Justin Bieber. Kita orang Gen Z. Yang pakai kek tu ada misai ke tak ada sama je bang. Tetap, janganlah. Jangan cakap anak tu. Semua ciptaan Allah ni. Semua. Sekarang ni abang macam tak puas hati dengan saya. Pasal abang baca bang. Nak tahu apa? Abang baca. Baca apa? Apa yang tulis tu? Komen tu bang. Jagalah hati saya sikit bang. Siapa yang tu? Okey, saya bagi hint lah. TA. Siapa? Tahu tak? Ya, Tia Azman. Saya tak beritahu lah. Bukan saya eh. Tapi saya bang, kalau contohlah bila betul saya dah dapat pergi sana, kerja sana tu insyaAllah lah ada masa singgah eh. Calling bang, calling. Ah, boleh. Nanti abang follow back saya bang eh. Ah, bere. Nak saya tanya kat mana-mana sebab saya pun tak tahu sangat. Haa. Okey. Okey bang. Lalu begitu. Haa, kembali. Boleh bang. Jumpa nanti insyaAllah. Masih banyak badan lah. Saya minta maaf lah kalau ada kurang ni. Saya minta maaf juga bang. Bergurau bang. Assalamualaikum bang. Assalamualaikum.